Hai, Assalamualaikum semua. Berjumpa lagi dalam Dapur Cik Wati. Resepi kali ini ialah Cik Wati nak buat cookies cornflake chocolate chip. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 250 gram cornflake, 250 gram tepung cookies, 250 gram butter jenama Tatura salted butter, 80 gram gula icing, 1 biji telur kuning, 1 TBS essence vanilla dan 150 gram coklat chip. Okey. Pertama sekali, kita masukkan dulu butter ke dalam mangkuk pengadun. Kita masukkan pula gula icing. Kita kacau bagi rata butter dan gula icing tu sampai sebati. Tak payah kacau sampai kembang. Hanya kacau-kacau manja je. Okey, hanya bagi sebati je kacau. Okey. Kemudian bolehlah kita masukkan pula telur kuning. Kita kacau bagi rata telur dengan butter tu. Okey, lepas tu kita masukkan pula essence vanilla. Kacau bagi sebati. Lepas tu masukkan pula tepung cookies. Kita kacau bagi rata tepung dengan butter ni bagi sebati. Okey. Kemudian bolehlah kita masukkan cornflake. Tapi sebelum tu kita ramai-ramai dulu cornflake ni bagi dia hancur sikit. Okey, tak payah halus sangat. Taruh macam ni saja. Masukkan cornflake, masukkan coklat chip. Kita kacau bagi rata saja. Kacau bagi sebati. Bolehlah kita dropkan ke atas dulang pembakar. Okey. Kalau yang nak guna paper cup pun boleh juga. Tapi Cik Wati drop terus atas dulang pembakar ni. Okey. Okey, dah siap. Bolehlah kita bakar cookies ni pada suhu 150 darjah dalam 20 minit macam tu. Untuk oven Cik Wati ni, Cik Wati naikkan suhu sikit sebab dia tak berapa panas. Jadi, kita akan bakar pada suhu 150 darjah 20 minit sahaja. Tara, dah siap cookies cornflake chocolate chip by Dapur Cik Wati. Jangan lupa ya subscribe, like, share dan tekan loceng ya untuk mendapat resepi-resepi yang akan datang. Selamat mencuba. Bye.